Tuan-tuan sekalian, kita dah lihat, kita dah saksikan style kepimpinan PHBN ni. Bila dia dapat kuasa, sikap, sifat, dia telah terselah kerakusan yang teramat sangat. Tuan-tuan sekalian, daripada sebulan sebelum pilihan raya itu, pilihan raya negeri, sampai rapat hari mengundi, dia tiba Kedah tiap-tiap hari. Hujan pun selang-selang, tuan-tuan. Tapi PN dengan BH, PH dengan BN ni tak berhenti. Budin. Saya duk ingat saya berulang pi Kuala Lumpur keraplah seminggu 4 kali. Pudin pi Kedah sehari 4 kali. Sehari betul eh. Ni bukan cerita dongeng, sehari 4 kali. Saya dapat aduan lah daripada pasukan keselamatan yang menguruskan perjalanan menteri dalam negeri. Pasal puak ni hari tu masa dia jadi pembangkang, dia kata tak boleh kempen guna jentera kerajaan, tak boleh guna aset kerajaan, tak boleh itu, tak boleh ni kan. Ha? Bila dia jadi kerajaan, dialah kepala buat tu semua. Dia berangkat perjalanan pakai kapal terbang polis. Pakai helikopter polis. Disambut di airport oleh polis. Majlis semua nak kena buat sambutan sehari 4 kali. Polis pun demam. Main dengan Pudin. Lepas tu lepas belakang hilang. Lor ni orang nak cari tau. Di laut, di sungai, di daratan, di angkasa. Tak ada. Lah kali dia pun suruh pondan seorang panggil. Alah kan dalam TikTok. Abang Pudin. Lah kali tak keluar kan dia kata Pudin. Tak keluar juga. Dia tak tahu sembunyi di mana. Tuan-tuan sekalian, keterlaluan, kemelampauan PHBN ni, apabila dia berkuasa dia begitu rakus, Allah hukum dia 32-0 di Terengganu, 33-3 di Kedah, 43-2 di Kelantan. Tuan-tuan sekalian, ini peristiwa yang sangat memalukan. Kita malukan sekali lagi di simpang jeram ni. Kalau mereka menang, mereka bongkak balik. Ha, mula formula keluar balik. Lalu ni semua kita sudah kunci mulut formula, raja formula. Dia pun tak cakap apa. Tak tahu hilang Act 02, Sigma, Consign, semua hilang. Ha, raja formula semua sengap. Dah sengap ni tuan-tuan, kita sengap, bagi dia royuk, lepas tu dia belah. Kita bagi dia kalah di simpan jeram dan dipulai insyaAllah. Boleh tuan-tuan? Saya nak ceramah dah deras, tak boleh. Lepas terisak kena jaga mulut. Saya main ni pasal saya ketua pengarah pilihan raya. Ha. Lepas tangkap saya 3 pagi, bos. Tak bagi saya ceramah. Ha, kalau tak tangkap hari tu, Pulau Pinang meruyuk. Tuan-tuan sekalian, kita nak orang di Johor, orang yang baik-baik, orang yang mengaji agama, orang yang mengaji banyak, orang yang hidup berbudaya, berilmu, sopan santun orang Johor ini, menghentikan kerakusan-kerakusan ini semua. Mereka telah melanggar semua janji yang telah mereka buat. Mereka telah membohongi tiap-tiap hari rakyat Malaysia. Buka mulut, bohong. Buka mulut, bohong. Saya ulang. Betul. Ah, tutup mulut pun bohong juga. Apalagi buka mulut. Semua bohong. Daripada Perdana Menteri ke Menteri-Menteri, semua sekali terjangkit penyakit bohong. Kita perlukan doktor untuk merawat mereka. Betul, ini pun sejenis rawatan juga. Tak perlu pembedahan. Perlukan pangkah ya. Kita pangkahlah Dr. Mazri nanti. Saya minta orang simpan jeram ni buat satu eksperimen. Apakah PH dan BN ini,
apabila mereka hilang satu kerusi DUN dan satu kerusi parlimen, adakah mereka akan menjadi gila? Eksperimen yang kita buat dalam PRN ini, pilihan yang kecil ini, besar artinya kepada politik Malaysia. Bukan untuk orang Johor saja. Kita nak beri syarat supaya Malaysia ini dapat diselamatkan daripada tangan-tangan yang rakus, mulut-mulut yang bercakap bohong, pakar-pakar formula yang menipu rakyat. Harta benda rakyat Malaysia yang perlu diselamatkan daripada tangan orang ini. Dia punya sign, dia punya isyarat akan bermula di simpang jeram, insya Allah.